Halo Bang. Halo Bang. Halo. Halo. Perintah. Boleh, boleh. Let's go. Boleh, boleh. Buka mic lah. Bosan lah macam ni. No. Saya main Pubg macam ni, Awek. Tiba-tiba jumpa Myra. Hello. I need a weapon. Hello. Okay, tak. Sudah buka. Watch out. Sakit. Help! I'm being surrounded. Dah, habis. Lah tu. Buka lah mic. Hello. Apa comel mic? Hello. Apa comel mic? Hello. Apa comel mic? Hello. Hello. Apa comel mic? Hello. Okay. Sorry. Terbaling, Pak. Tak sengaja, Pak. No. Kejap, geng. Saya ada personal sikit dengan nombor 4 ni. Pantai sikit. Kenapa tu, Bang? Mau gaduh kah? Ada orang. Ada orang. Ada orang. Atas ada.
Watch out! Hey! Help! Watch out!